بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi bi sunnatihi amma ba'du Jarmatir Fadil Ustaz Riza. semua pimpinan Global Ihsan dan para pencinta ilmu sekalian di mana saja berada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini Jumaat 25 Safar uh, 1446 bersamaan dengan 30 hari bulan 8 20 uh, 24 orang, -orang duk sibuk sekarang ini dengan ambang merdeka. Kita buka ambang merdeka tuan-tuan, kita sudah merdeka 67 tahun dah. فutbah utubah yang dibaca pada hari ini pun berkisar tentang merdekakah kita. Maknanya persoalan yang belum terjawab secara tuntas. Adakah kita merdeka? Jawapannya merdeka dari sudut fizikalnya dari penjajah British. Tetapi mereka masih lagi mengekalkan beberapa perkara yang perlu dimerdekakan lagi. Merdeka yang dimerdekakan Walau macam mana pun kita tak bersyukur pada Allah Azza wa Jalla di atas nikmat kemerdekaan itu. Maka kerana itulah para pendakwah mengatakan merdeka yang hakiki yang sepatutnya menjadi agenda besar utama kita umat Islam ini iaitu membebaskan diri daripada segala bentuk syirik, segala perkara-perkara yang menguntungkan Allah Azza wa Jalla dan membebaskan diri daripada kepahaman-kepahaman yang ditanam oleh penjajah yang disebut dengan nama kepahaman sekular, liberal atau apa-apa saja lain-lain eh, eh, yang bercanggah dengan syariat Islam. Itulah kita kata kita bersyukur di atas nikmat merdekanya negara kita daripada British dan kita mesti perjuangkan berusaha untuk merdekakan minda kita Merdekakan budaya kita, merdekakan jiwa kita daripada belenggu-belenggu penjajah yang sekarang ini mencengkam manusia di atas dunia ini melalui dasar globalisasi ataupun bahasa Arab disebut dengan nama Al-Aulama. Itulah yang anda tengok, yang bergema di mimbar-mimbar mimbar khutbah pada hari ini, sama ada di negeri saya ataupun di lain, yang kita tengok tek-tek khutbah yang disebarkan itu, semuanya berkisar tentang merdekakah minda dan jiwa kita daripada semangat penjajah. Para pencinta ilmu sekalian, bila sebut tentang merdeka, saya tidak lupa sering kali membaca ungkapan pantun yang ditulis oleh arwah bapa saya, tuan guru Haji Amrahman bin Sulaiman, rahimahullahu taala rahmatan wasiah hasil daripada pengalaman dia. Setelah negara merdeka, dia duduk di Mekah masa merdeka. Dan dia terus balik ke, ke Kelantan untuk membantu negara merdeka membina masyarakat. Balik-balik dia kata, apa yang aku dapat? Dua rakat pantun ini hasil daripada pemerhatian dia. Tuan-tuan yang boleh tulis, tulis menarik pantun ini. Untuk sama-sama kita merdekakan jiwa. Merdekakan minda kita. Biiznillah anzawajalah. Yang pertama... Harimau mati tinggal belang, orang putih lari tinggal undang-undang. 67 tahun, undang-undang orang putih lebih tinggi daripada Quran. Sehingga saat ini perjuangan mesti diteruskan. Rangka yang kedua harimau mati tinggal belang, orang putih lari tinggal perasaan. Walaupun orang putih dah tak ada, tapi perasaan nak jadi orang putih perasaan minda kita nak jadi orang moden orang barat masih menebal dalam jiwa sebahagian daripada orang Islam sama ada yang lahir pada masa kemerdekaan atau yang lahir selepas daripada merdeka atau yang lahir di lebih kurang dengan umur kita semuanya di apa ni dalam jiwa minda perasaan nak jadi orang putih masih lagi kuat baiklah para jemaah, -jemaah sekalian kita doakan kepada Allah Subhanahu taala yang dikatakan di amban merdeka ini supaya Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita kekuatan jiwa, kekuatan semangat, kekuatan perjuangan untuk mertabakkan Islam dalam negara tercinta ini, untuk mendaulatkan Islam dalam negara ini dan untuk menyebarluaskan sunnah Nabi dalam amalan dan kehidupan. Kalau tidak, walaupun kita merdeka, tapi amalan kita belum lagi merdeka. Masih lagi terjajah dengan budaya-budaya asing daripada Islam ia ditempel masuk ke dalam Islam yang akhirnya telah dinormalisasi menjadi sebahagian daripada agama tak boleh dipisahkan kalau dipisahkan kita dituduh sebagai orang yang menyeleweng orang yang terkeluar daripada majoriti masyarakat maka kita menjadi makhluk asing dalam negara yang tercinta apabila mendakap sunnah dan berani menggigit sunnah dengan gigi geraham gig untuk disampaikan kepada masyarakat. Allahumma muwaffiqna waffiq ahlina wa waffiq ulata umurina ila tahkimi syariatik wa tiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma rizukna al-amna wal istiqrar fi diarina wa fi awtanina ya rabbal alamin Baiklah, itu mukaddimah sepenuh ambang malam kemerdekaan. Nah, kalau kita tak cakap, orang kata tak, patriotiklah tak, tak lah Abu Anah ni. Nah, tak cakap apa benda dia ni. Ha, nah, ni kita kena ada. Nah, Ana sekali dulu dijemput orang pergi tazkirah menunggu detik 12 malam. Sampai 12 malam, dia kata ustaz, dah merdeka dah. Kita pun angkat tangan tinggi, takbir. Jadi, eh dia kata bukan takbir, merdeka. Kita kata masya Allah. Kita biasanya mengagungkan Allah. Nah, jadi kita kata tak apalah merdeka lah. Merdeka. Jadi kita kata Alhamdulillah, itulah yang terjadi kepada kita. Lepas pada tu orang pun tak panggil dah kita pergi menyambut ambang, ambang perdeka. Masya Allah, tabarakallah. Baiklah. Kita berpalik, balik kepada kitab kita para jemaah sekalian muka surat uh, 17. Muka surat 17 kita masih lagi dalam perbincangan rukun iman yang pertama. Dalam rukun iman yang pertama, Uh, beriman kepada Allah azza wajalla rukun iman yang pertama beriman kepada Allah kita sudah bincang dalam siri yang lepas tahqiq pelaksanaannya bagaimana kita nak merealisasikan iman itu dalam jiwa kita uh, maka kita dikatakan bahawa i'tiqad kepercayaan ini tertegak di atas tiga asas yang utama yang pertama kita kena tahu bahawa Allah taala mempunyai nama-nama yang indah dan sifat-sifat yang maha tinggi Kemudian uh, kemudian kita bagi kepada asas yang kedua Allah Taala suci daripada semua sifat kekurangan ataupun cacat cela dan semua sifat-sifat kelemahan tidak ada bagi Allah Azza wa Jalla. Kemudian bila kita bincang tentang perkara ini kan, maka sambungan kita di muka surat 17. Ha, sambungan kita di muka surat 17 beberapa perkara perlu diambil kira. Uh, insyaallah sambungan sini sehingga kita sampai kepada asas yang ketiga Yang i'tiqad tengok muka surat 22 baru jumpa asas yang ketiga i'tiqad yang bahawa Allah ialah ilah tuhan yang sebenar-benarnya yang berhak disembah secara zahir dan batin yang esa yang tiada sekutu baginya jadi insyaallah kita cuba eh uh, merealisasikan dalam masalah eh uh, ka nusbit uh, al, al asma asmaullahil husna bagaimana kita nak sabitkan nama-nama Allah Ta'ala yang maha indah. Jadi tuan-tuan yang ada buku ni, versi ni, buka surah 17. Mungkin ada sebahagian dah ada versi lama, ataupun sebahagian kita ada versi PDF yang yang disebarkan dalam islamhouse.com. Carilah mana-mana yang penting, cari dalam rukun iman yang pertama, dalam asas yang kedua, Iaitulah itulah memahami nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah yang maha tinggi. Jadi perbincangan kita di sini tengok kitab. Uh, dulu kita paparkan di skrin tapi oleh kerana jemaah sudah ada kitab, uh, saya selesa baca kitablah. Ha uh, kalau apa skrin nampak macam serabut sikit. Uh. Baiklah. Perkara-perkara yang diambil kira dalam mengisbatkan nama-nama Allah yang indah yang pertama. Nah, ini penting ni. Kalau tidak kita tak faham dia punya perbahasan beriman dengan sabitnya semua nama-nama Allah yang indah yang tersebut dalam Al-Quran dan Sunnah dengan tidak menambah atau mengurangkannya. Ha, jangan kita duk tambah-tambah, pandai-pandai menambah-nambah atau mengurang-urangkannya juga tidak boleh. Mana apa yang Allah Ta'ala sebut, nusbithu kamajat. Kita sabitkan dia, kita terima dia sebagaimana yang telah diterima oleh uh, yang telah disampaikan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian baginda nabi juga mengisbatkannya maka ma alaina illat tiba tidak ada lagi jalan kepada kita kecuali ikut apa yang telah disabitkan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam jangan tambah jangan kurang tidak ada hak untuk kita tidak ada otoriti kita untuk menambah atau mengurang. Yang adanya bagaimana memahami, bagaimana nak mengisbat dan bagaimana nak mengimani dan bagaimana nak merealisasikan, mensebatikan dalam jiwa kita supaya kita kenal Allah ini namanya, ini sifatnya, ini Allah yang kita kena takut daripada melakukan maksiat terhadapnya, ini Allah yang kita kena gembira dengan janji-janji rahmatnya, semuanya ada dalam nama-nama dan sifat-sifat Allah عز وجل فرمان الله تعالى دائما سورة الحشر أي الوكالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو, هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر Subhanallah amma yushrikun. Dialah Allah. Dia lah Dialah Allah. Yang tidak ada Tuhan yang berhak disumbah. Dipuja. Dipuji. Melainkan dia. Yang menguasai sekalian alam. Yang maha suci. Yang maha selamat sejahtera daripada segala kekurangan. Dia kata sini. Assalam. Sejahtera dia. Hmm. Uh, apa ni? Yang maha melimpahkan keamanan. Al-Mu'min. Melimpahkan keamanan. Al-Muhaymin. Yang maha pengawal serta pengawas. Al-Aziz. Al-Aziz yang maha berkuasa. Al-Jabbar yang maha kuat. Menundukkan segala-galanya. Segala makhluk, segala kuasa besar atas dunia. Semuanya tunduk di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Al-Mutakabir yang melengkapi segala kebesarannya. Subhanallah, ya amma yushrikun. Maha suci Allah daripada segala yang mereka sekutukan dengannya. Kita selesai tadi perbincangan terjemahan kepada ayat suratul Hashri. Ayat 25 tentang nama-nama Allah. Tentang nama-nama Allah. Uh, telah sabit dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang sahabat membaca baca doa ni Allahumma inni as'aluka bi laka'l hamdu la ilaha illa anta al-mannanu badius samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum jadi sahabat indo baca baca doa ni maksudnya ya Allah sungguhnya aku memohon kepadamu bahawasanya bagimu segala puji-pujian dan tiada tuhan yang berhak disembah malaikat engkau yang mengasihani yang mencipta langit dan bumi wahai yang memiliki kebesaran dan kemurahan wahai tuhan yang maha hidup lagi maha mengawasi jadi bila dia baca doa ni faqalan nabiy sallallahu alaihi wasallam atadruna bima daa nabi tanya dia kamu tahu apa yang beliau doakan kepada Allah? Mau dia minta tadi dengan dengan apa? Ha, qalu Allahu wa rasuluhu alam. Biasanya para sahabat dia beradab. Ha, dia beradab dengan uh, Nabi bila Nabi tanya, mereka akan kata Allahu wa rasuluhu alam. Tapi kalau Nabi tanya kau dah makan dah, jangan pula Allahu wa alam itu tak oh, itu orang kata, tak betul jalan nama dia lagi tu tengok tengok soalan lah soalan tentang hukum soalan tentang ini Nak kita serahkan kepada kepada Nabi saw. Tapi kalau soalan peribadi kita, engkau dah makan, engkau sehat, jangan pula kata Allah Warasulah Alam. Ha? Itu tidak orang panggil tak betul uh, cara lagu tu. Ha, jadi apa ni uh, uh, tak betul dia punya usul. Kalau dengan ini, wala'zi nafsi biadik. Laqad ja'allaha bismihil a'zam alladhi iya idha du'ya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Nabi bagi tahu sallallahu alaihi wasallam demi Allah yang diriku di tangannya sesungguhnya sahabat ini telah berdoa kepada Allah dengan namanya yang agung dia panggil ismullahil azam nama Allah yang agung yang uh, yang sekiranya didoakan dengannya maka dikabulkannya dan jika dipinta dengan jenisnya, maka diberikannya. Nah, maknanya, itu dia panggil Ismullahil Azam. Nama-nama Allah Ta'ala yang, yang maha agung, yang maha tinggi. Jadi, bila kita do itulah sepatutnya bila kita nak berdoa, kita guna muqaddimah ni. Seru nama-nama Allah Ta'ala yang maha indah ini. kamu ni yang bawa kita minta. Nah, jadi, itu dia panggil uh, <coughs> uh, yang penting bagi kita. Baiklah, uh, yang kedua, hadis ini riwayat Abu Dawud, Imam Ahmad dan lain-lain. Yang kedua, perkara yang kedua yang perlu kita fahami, beriman bahawa Allah Ta'ala yang menamakan dirinya dan bukan dinamakan oleh seorang pun daripada makhluknya. Kita tak ada hak nak menamakan bagi Allah La. siapa kita. Dialah Anzawajala yang maha tinggi, yang maha mulia yang telah memuji dirinya dengan nama-nama ini bukan nama yang baru direka diadakan. Mana Allah Taala yang puji dia dengan nama dia. Allah Taala puji diri dia dengan nama dia. Allah Taala puji zat dia dengan dengan dia sendiri yang puji. kama asna ala nafsi. Nah, sebagaimana Allah Taala puji ke atas dirinya. Jadi itu dia panggil kita kena yakin sedemikian. Perkara yang ketiga, beriman bahawa Nama-nama Allah yang indah itu menunjukkan pengertian yang cukup sempurna. Nama-nama ah, Allah yang indah itu menunjukkan pengertian yang cukup sempurna, yang tidak ada sebarang kekurangan padanya, maka wajib beriman dengan semua pengertian yang tersebut, seperti mana wajib beriman dengan semua nama-namanya yang sabit, yang telah ditetapkan oleh Allah Azza Wajalla yang juga yang telah sabit. Yang telah disebut oleh baginda Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Tiga. Yang keempat. Wajib menghormati pengertian yang terkandung dalam nama-namanya. Dan jangan sekali-kali melakukan sebarang perubahan dan menafikannya. Ha, jadi dalam kaedah kita tentang nama Allah. Kita wajib beriman. Biduni ta'til wala taghyir. Itu dia dalam bahasa Arab kata jangan ta'til. Mana jangan kita nafikan nama Allah Taala itu. Atau jangan kita ubah apa yang disebut oleh Allah, kita tetapkan seperti yang Allah Taala sebut. Jangan pandai-pandai duduk reka sendiri. Jangan pandai-pandai duduk kona sana sini. Sebab siapa kita nak tukar nama Allah. Allah Ta'ala turunkan nama kita kita pindah pergi letak dengan makna lain. Jangan. Nah, itu di antara perkara bahaya yang berlaku kepada sebahagian manusia. Ha, jangan jangan ubah dan jangan nafi. Yang kelima, beriman dengan semua tuntutan yang terkandung dalam nama-namanya yang terdiri daripada hukum-hukum dan perkara yang bersangkutan dengannya daripada perbuatan dan pengaruh daripadanya. Jadi kita kena ingatlah, pengaruh nama itu besar. Al-Jabbar, Allah Ta'ala yang maha gagah. Al-Aziz yang maha berkuasa. Kau nak lawan? Tak mungkin. Ha, itu itu dipanggil pengaruh nama itu memberi kesan kepada jiwa manusia. Bila kita bersalah, al ghaffar Allah Ta'ala Maha Pengampun. Dan, jadi kita rasa ada ruang. Kita akan terasa ada peluang untuk kita mohon keampunan Allah Azza wa Jalla. Nah, kalau tidak, kata, tak ada harapan pada aku. Pakai mati kering gini ya. La. Kita masih lagi punya harapan yang tinggi. Kita masih lagi punya kekuatan yang, yang yang kuat. Sebab kita ada Tuhan yang maha pengampun, yang maha penyayang Allahu Akbar Baik Untuk penjelasan kepada lima perkara di atas ini Lima perkara asas ni Yang kita kena tahu ni Ada penjelasan dan contoh Kita ni kalau tak ada contoh Sukar untuk nak faham Apa benda pun kena ada sampel Kena ada contoh yang boleh kita faham Dengan dalam perbahasan lah Tapi kita kena ingatlah contoh dengan Allah Ta'ala ada kaedah dia laisa kami sendiri baik untuk penjelasan kepada lima perkara di atas kami bawakan contoh satu nama Allah kita kemudian kita kita belajar yang lain-lain seperti ini dia punya kaedah nak mengisbatkan nama ataupun nak menghayati nama ini uh, ini kaedah salah satu daripada nama yang disepakati oleh golongan salah dan khalaf iaitu Allah Taala bersifat dengan dengan as-sami' Allah Taala mendengar. Sifat Allah Taala ni mendengar. Yang Maha mendengar. Jadi bila kita kata Allah Taala Maha mendengar, maka wajib diambil kira perkara-perkara berikut. Bila kita nak isbahkan sifat pendengaran bagi Allah Taala, Huwas Sami' mendengar. Yang pertama, beriman dengan sabitnya nama As-Sami', Huwas Sami' sebagai salah satu daripada nama-nama Allah yang husna husna mana yang indah, yang comel, yang lawa. Kerana ianya disebut dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang tersebut dalam Quran, tersebut dalam Sunnah, maka itu yang terbaik. Yang kedua, beriman bahawa Allah yang telah menamakan dirinya dengan nama tersebut dan berkata dengannya serta menurunkannya dalam kitabnya yang mulia Al-Quran. Allah kata, huwas sami'ul basir. Jadi kita nak kata apa? Allah sendiri yang namakan. Yang ketiga, beriman bahawa as-sami mengandungi erti mendengar yang merupakan salah satu daripada sifat Allah Ta'ala. Samian. Kaunuhu samian. Allah Ta'ala mendengar. Nah, jadi Mendengar. Mana sifat dia mendengar. Nama dia as-samia. Nah. Yang keempat, wajib menghormati sifat mendengar yang telah menunjukkan keatasnya nama As-Sami' dan tidak mengubah artinya atau menafikannya. Kalau kata apa sifat Allah mendengar? Nama Allah Taala As-Sami'. Sebab apa? Sebab itu salah satu daripada sifat kemuliaan. Ia itu salah satu daripada sifat ketinggian salah satu daripada sifat ke, apa ni? kesempurnaan. Tak mungkin seorang itu sempurna tapi dia pendengaran tak ada. Mana ada sempurna? Nah, kita ni kalau pacak indera salah satu daripada pacak indera kita dengar ke, lihat ke, cium ke, cakap ke tak ada, orang panggil cacat. Nah, orang akan letak dalam kategori OKU kita. Nah, maka tidak mungkin sama sekali mustahil kita nak letak kekurangan bagi Allah Azza wa Jalla tidak mungkin. Jadi kita akan isbakannya tanpa mengubah namanya atau uh, apa ini wajib menghormati sifat as-sami mendengar yang telah dia menunjukkan ke atasnya nama as-sami dan tidak mengubah artinya dan menafikannya yang beriman yang kelima beriman bahawa Allah mendengar dengan segala sesuatu dan pendengarannya meliputi semua suara serta beriman dengan kesan beriman bahawa Allah Taala Maha mendengar jadi bila sekarang ini kita sudah beriman Allah Taala mendengar kita sudah beriman Allah mendengar. Jadi kalau kita tahu Allah Ta'ala mendengar, apa yang patut kita buat? Apa kesan dalam jiwa kita? Jika kesan dalam jiwa, kita tak boleh lagi mengata orang. Kita tak boleh lagi nak mengumpat orang sewenang-wenangnya. Sebab Allah mendengar apa yang kita kata. Allah mendengar apa yang kita bisikkan. Allah mendengar apa yang kita... Jadi, dengan sebab itu, kita tak berani nak buat perkara-perkara yang menyalahi peraturan sebab perkataan kita, bisikan kita, apa saja yang kita buat semuanya didengari oleh Allah Azza wa Jalla. Maka kita kena buat yang baik-baik, kita kena kata yang baik-baik supaya apa? Supaya Allah Taala dengar yang baik saja daripada kita kerana apa didengar itulah yang akan dibalas. Allahu Akbar. Ini kesan. Baik. Tengok kitab. Antara kesan-kesan tersebut ialah wajib mengetahui pemerhatian Allah ke atas dirinya. Jadi kita tahu Tuhan duduk, kita. hati kita. Mu'budullah ka'anna katarah. Mu semua Allah taklah macam mu tengok Tuhan. Fa'ilam takun tarahu fa'inahu yarak. Kalau mu tak tengok, mu kata Allah taklah. Kita tak rasa kita tengok Tuhan. Allah tak lah tengok kita. Nah, duduk situ. Takutkannya serta gerun kepadanya dengan penuh keyakinan bahawa tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripada pendengaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita kamu sama kita boleh merealisasikan dengan sifat yang lain. Sifat apa lagi? Tuan-tuan nak al basar. Allah Taala melihat. Bila kita tahu Tuhan melihat, qaul samiul basir. Allah Taala mendengar, Allah Taala melihat al basir. Jadi bila Tuhan tengok, macam mana kita nak nak buat benda yang mungkar? Macam mana kita nak buat benda yang tak baik? Sebab kita tahu Allah tengok apa yang kita buat. Bila kita tahu <coughs> bila kita tahu Allah tengok apa yang kita buat, berani kita buat maksiat. Berani kita buat benda mungkar. Berani kita buat benda tak baik? Tak berani lah. Muka surat 20, perkara-perkara yang perlu diambil kira dalam mengisbatkan sifat-sifat Allah. Ha, tadi, mengisbatkan nama Allah, yang ni kita nak isbat sifat Allah. Berapa perkara yang perlu kita kita belajar, insyaAllah mudah-mudahan kita dapat tamatkan perbincangan kita di sini supaya kita boleh faham apa yang kita mengaji, apa yang kita belajar. Biiznillahi azza wa jala. Yang ketiga, yang ketiga. Ah, ini yang ketiga ni sangat penting. Karena kalau kita faham di sini, insyaAllah banyak menyelesaikan masalah yang berlaku Pertikaian di kalangan kita sekarang. Yang ketiga, tidak membuat persamaan sifat-sifat Allah dengan sifat-sifat semua makhluk. Tidak membuat persamaan sifat-sifat Allah dengan sifat-sifat semua makhluk. Kerana Allah Ta'ala tiada sesuatu pun yang sebanding dengan sifat-sifatnya atau kekuatan af'alnya. Allah Ta'ala ni tak ada perbandingan. Laisakan misli syaib. Ini kaedah besar tuan-tuan dan puan-puan para pelajar pencinta ilmu kita kena hafal ayat ini. Ayat ini mesti duduk depan mata kita. Ayat surah Asy-Syura ayat 11. Laisa mislihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Laisa mislihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Tiada sesuatu pun yang sebanding dengannya sama ada zatnya sifat-sifat dan pentadbirannya dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Surah Asy-Syura ayat 11. Surah Asy-Syura ayat 11. Maknanya kita kena letak depan mata kita. Apa saja kita bincang tentang sifat Allah. Laisa kami seli Allah Ta'ala tidak menyamai makhluk dalam apa saja. Nah, jadi kerana, di sinilah bahawa kita akan ada keberanian untuk mengisbatkan sifat Allah. Sebab kita tahu Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk. Kalau ada nama-nama yang sama, itu itu Allah. Ini makhluk. Kenapa nak nak sama kan? Tidak mungkin. Jadi ayat ini mencegah banyak banyak kema, ke, apa ni kecelaruan yang masuk dalam dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat mengakui sepenuhnya keterbatasan untuk mengetahui kaifiat Bagaimana sifat-sifat Allah? Kerana tidak mengetahui bagaimana sifat-sifat Allah selain daripada Allah. Allah Taala yang tahu sifat Dia. Kita hanya ikut yakin percaya dengan apa yang disebut oleh Allah Azza wajalla. Naam. Ha. Kerana tidak ada jalan bagi makhluk untuk mengetahuinya. Jalan bagi makhluk nak mengetahui tidak ada jalan kecuali jalan Allah, jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beriman dengan semua perkara yang terkandung dalam sifat Allah Dari segi hukum Dan semua tuntutan daripada kesan-kesan beriman dengan sifat-sifat Allah Ta'ala tersebut Maka semua sifat mengandungi al-ubudiyah Perhambaan kepada Allah Sebab bila kita ini sifat Allah Kita sebagai hamba kena akur, tunduk dan taat Itu dia panggil kelebihan dia Kelebihan dia duduk di situ untuk penjelasan kepada lima perkara ini, kami bawa satu contoh. Contoh. Contoh panah ni. Dia panggil contoh kontroversi di kalangan masyarakat. Tapi kalau kita faham, insyaAllah tuan-tuan dan puan akan tenang. Bincang baik-baik. Tak faham, bincang lagi. Contohnya, dikata contoh di sini, sifat istiwa seperti dalam dalam Al-Quran surah Allah Taala sebut dalam Al-Quran surah Taha ayat 5 Ar-Rahman 'ala al-'arsy istawa Allah Taala yakni Ar-Rahman yang beristiwa di atas aras. Apa makna istiwa? Nah, jadi di sini dah timbunya khilaf ataupun perbincangan ulama salah dan khalaf. Maka uh, dalam memahami sifat istiwa ini, kita mesti mengambil kira perkara-perkara berikut. Perkara berikut ini kena ambil kira. Yang pertama, isbat sifat istiwa dan beriman dengannya. Kita kena letak sifat istiwa dan kita kena beriman dengannya. Kerana sifat ini telah disebut dalam nas syara dalam Al-Quranul Karim, Ar-Rahmanu ala al-Arsyistawa. Allah Ta'ala Ar-Rahman yang beristiwa. Kalau dalam pimpin Ar-Rahman, dia bersebut bersemayam di atas aras. Ha, tapi anda rasa lebih selesa, kita guna perkataan istiwa. Kerana itu perkataan yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Ha, tapi kalau kita terjemah kata bersemayam, jadi nampak nampak macam uh, bunyi, bunyi biasa. Ada istiwa itu satu makna khas bagi Allah Azza wa Jalla. Baik. Yang kedua, isbat sifat istiwa bagi Allah Azza wa Jalla keadaan yang sempurna yang layak bagi Allah. Macam mana kita nak isbat? Kita isbat isbat, tapi macam mana yang layak bagi Allah mengikut kedudukan yang layak dengan kemuliaan dan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Ha, itu saja yang ada. Mengikut yang layak dengan kebesaran Allah Azza wa Jalla yang sepatutnya begitu keadaan. Yang ketiga, tidak menyamakan istiwa Allah Ta'ala di atas aras dengan kedudukan makhluk di atas singgah sana. Kalau sama, itulah dia panggil musyabihah. Menyamakan Allah dengan makhluk. Tak mungkin. Nak sama makhluk dengan Allah. Tidak mungkin. Kerana Allah tidak berkendak kepada aras. Kalau kita kata Tuhan duduk macam makhluk atas aras. Sebab Tuhan uh, apa ni perlu duduk. Kita kata lah. Aras itu makhluk yang diciptakan. Bukan dia duduk situ. Adapun istiwa uh, makhluk bersemayam makhluk maka mereka sentiasa memerlukan dan berhajat kepada sesuatu. Jadi kalau makhluk memang dia nak duduk situ. Nak duduk atas singgah sana. Nah, sama ada singgah sana kebesaran. Atau kita duduk kerana keunzuran. Dia ya dua yang kita hari ini. Kenapa duduk tu? Kursi singgah sana kebesaran. Duduk. Kenapa duduk? Sebab kita sakit lutut contohnya dah tapi Allah SWT dia tak berhajat kepada makhluk ha, kena faham dia tak berhajat kepada makhluk habis bagaimana nak memahami keadaan ini ha, ini perlu kepada penelitian perlu kepada penelitian kerana itu makhluk berhajat kepada tempat Allah SWT tidak berhajat maka di sini kita perlu uh, apa ni ingat surah asy-syura ini ayat 11 Lay -umwa basir Allah Ta'ala tak sama dalam semua makhluk, semua perkara dengan makhluk dia. Dan Allah Ta'ala yang maha mendengar lagi maha melihat. Jadi Allah Ta'ala isbahkan dua sifat sini. Mendengar dan melihat. Ha. Baiklah. Yang keempat. Tidak membincangkan bagaimana cara istiwa Allah di atas aras. Kerana ianya merupakan perkara gaib yang tidak siapa pun mengetahui hakikatnya kecuali Allah. Cuma kita isbah kita kata Allah Ta'ala istiwa-istiwa. Jadi ya, ada setengah setengah ni pendapat dikata tak boleh kata istiwa kalau kata istiwa macam makhluk duduk kita kata subhanallah kita bincang Allah laisa kami misli syai bagaimana yes istawa Allah Taala yang sebut istiwa kita kata istiwa jadi ya, ada setengah mazhab ni dia lari daripada istiwa supaya apa supaya tak sama dengan makhluk dia kata istaula Allah Taala menguasai aras. baik kalau kata istaula menguasai apa kita nak kata dengan dua sifat lagi as-sami'ul basir Allah Taala mendengar Allah Taala melihat semua kita hafal dalam sifat 20 pun ada nah kaunuhu sami'an kaunuhu basiran kalau kamu nak tanya tentang bagaimana Allah Taala istiwa di atas aras kita juga kena tanya bagaimana Allah mendengar hei tak boleh tanya kalau tanya Allah mendengar kita makhluk kita mendengar dengan telinga ada gegendang telinga ada ni. Kita melihat dengan mata. Ada kornea, ada macam-macam ada. Tak cukup dengan kornea tambah dengan cermin pula kat depan ni. Jadi Allah lihat macam mana? Eh, hey. Kita akan tahu dah tak boleh tanya hak Allah. Tapi kenapa Kenapa ketika kita isbahkan kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala melihat. Tak sama dengan makhluk. Kenapa waktu kita istiwa, kita tak boleh isbat bahawa Allah Ta'ala istiwa di atas aras sebagaimana yang layak bagi Allah yang tidak sama dengan makhluk. kalau nak tanya tu tanya ni. Kalau nak tanya yang tu, ni boleh tanya juga. Kenapa? Macam mana? Ah ha, itu dia panggil pentingnya perbahasan seperti ini supaya kita lebih yakin dan percaya dengan pegangan ulama salafus soleh, -salaf, tidak ada masalah dalam masalah ini yang masalahnya apabila kita ditakut-takutkan, kalau kamu Isbak, kamu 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 tasbih. Ha, kalau kamu tasbih mana kamu menyamakan makhluk. Baik. Isba' isba' al-sami' al-basir. Kenapa kita boleh terima ayat dua ni? Jadi kita kata itu itu perbahasan yang panjang uh, para jemaah, jemaah sekalian yakinlah dengan apa yang dibahaskan oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka dalam perkara yang menjadi perbincangan yang besar ini. Maka kita tidak membincangkan tengok nombor empat kita kita tidak membincangkan bagaimana cara kaifiatul istiwa. Allah Taala di atas arasy kerana ianya merupakan perkara gaib yang tidak siapa pun mengetahui hakikatnya kecuali Allah. Sebab itulah masyhur dalam mana-mana kitab yang berbincang tentang masalah ini, masyhur tentang orang yang pergi tanya Imam Malik rahimahullahu taala. Nah, macam nah, mana Allah Taala uh, istiwa? Imam Malik kata al istiwa ma'lum dan wal kaifu majhul. Istiwa itu sudah diketahui. Bagaimana? Tapi cara tak tahu. Allah Taala yang Maha mengetahui. Kalau kita tahu cara, maknanya kita samakan Allah dengan makhluk. Akhir kali Imam Malik marah dengan orang ni. Dia kata temu ni ada masalah lagi keluar daripada majlis aku. Jangan duk tanya benda-benda yang yang boleh menimbulkan eh, menimbulkan kecelaruan seperti ini. Jadi kita hari ni pun para jemaah sekalian yang timbul kecelaruan ni kadang-kadang ni yang duduk bahar ni pelik-pelik ni yang menyebabkan masyarakat mesti tahu nak pegang dengan akidah mana sekarang. Ya, nah, akidah kita ni akidah apa yang dibawa oleh salafus soleh eh? dan sebagaimana yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disebut oleh apa ni para ulama di kalangan sahabat dan tabiin dan imam-imam yang besar itulah yang kita pegang yang senang mudah tidak ada masalah dalam memahami masalah ini. Baiklah yang kelima beriman dengan semua hukum dan kesan yang berkaitan dengannya iaitu dengan mengisbatkan keagungan Allah Subhanahu wa taala dan kemegahannya yang layak baginya yang menunjukkan ketinggian kedudukannya yang mutlak ke atas makhluknya. Serta menghadap sepenuh hati ke arah ketinggiannya seperti mana yang diucapkan oleh seorang yang sedang sujud. Subhana Rabbil A'la Maha Suci Allah yang Maha Tinggi. Jadi kita kena yakin Allah Ta'ala Maha Tinggi. Allah Ta'ala Maha Tinggi, eh, Maha Agung kita letak dalam hati kita, itulah Allah yang kita sembah. Nah, kalau kita tak ada yang ni, sukar untuk kita meneruskan perjalanan, meneruskan perjuangan sebab apa? Sebab kita tak tahu ke arah mana yang kita nak pergi. Jadi para jemaah sekalian, uh, itulah uh, perbahasan yang yang eh, yang seterusnya uh, tamaklah kita kata yang kedua, tonggak yang yang ketiga, asas yang ketiga untuk uh, memahami uh, tauhid ini muka surat 22 kitab, iaitu i'tiqad bahawa Allah ialah ilah Tuhan yang sebenar yang benar-benar berhak disembah secara zahir dan batin yang isa, tiada sekutu baginya ini yang kita namakan kita keyakinan tentang uluhiyah itu uluhiyatillah ilahiyatillah ketuhanan Allah azza wajalla di kita ni ada dua satu dia panggil ketuhanan Allah dia panggil rububiyah satu lagi ketuhanan Allah nama dia uluhiyah jadi kita kena belajarlah dalam ilmu-ilmu yang kita belajar hari ini tentang tauhid kepada Allah azza wajalla jadi tentang uluhiyah ketuhanan Allah. Kita kena letak keyakinan Allah saja yang berhak dipuja, disembah, dipuji, diminta pertolongan bukan dengan makhluk-makhluk lain, tidak. Firman Allah Taala, "Wa laqad فِي fi kulli ummatir rasuula an i'budullaha wajtanibut taghut." Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan kepada setiap umat seorang Rasul dengan memerintahkannya supaya menyeru mereka, U'budullah, sembahlah Allah. Semua Rasul. Semua. Daripada Nabi Adam sampai kepada Rasul Nabi Nuh AS sampai kepada Nabi Muhammad SAW, dakwah mereka wahid. dakwatuhum wahidah. Iaitu, U'budullah, sembah Allah. Dan kembar dia ibu butarut kena jauhkan diri daripada tarut ha, kita ni kena ada dua-dua para jemaah tak boleh sembah saja tapi tarut pun ada juga no nah, ni, ini yang berlaku kalau tak faham yang ni ramai orang solat pergi masjid balik masjid pergi jumpa bomoh sebab selipar dia hilang tak suruh bomoh tilik siapa yang ambil selipar aku ha, contohlah ada ambil beg dia ambil handphone dia di masjid tadi siapa ambil kita kata ini bercanggah tauhid dia dengan perbuatan dia bercanggah. Mana ada orang yang tahu benda gaib selain daripada Allah Azza wa Jalla. Ha, dia kata kena ingat. Sebab itulah Allah Ta'ala sebut, U'budullah wajtani butta'u. Sembah Allah, jauhkan diri daripada tahu. Tak mungkin. Ha, gitu. Jadi senang, dan sungguhnya kami telah utus Rasul hendaklah kamu menyembah Allah dan jauhi tagut surah An-Nahl ayat 36, tidak ada seorang Rasul kecuali semuanya telah menyeru kaumnya. U'budullaha malakum min ilahin gairuh. Sembahlah kamu akan Allah. Sebenarnya tidak ada Tuhan bagi kamu. Yang berhak dipuja, dipuji, disembah selain daripada Allah Azza wa Jalla. Suratul Araf ayat 59. Dan firman Allah Ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa'a. Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadat kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus. Surah Al-Bayinah ayat 5. Ini ini dalil-dalil yang menunjukkan kewajipan kita semua. Tauhid kepada Allah Azza Wajalla Dia panggil Tauhid Uluhiyah. Kita hanya bertuhankan Allah. Kita minta dengan Allah. Jangan bagi minta dengan tunggu kayu, dengan apa-apa batu nisan dan sebagainya. Tersebut dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim Nabi SAW bersabda kepada Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Nabi tanya, Atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi alallah. Allah. Eh Muaz, kamu tahu ke tidak apakah hak Allah Ta'ala ke atas hambanya dan hak seorang hamba ke atas Allah? Muaz jawab apa? Allahu wa rasulu alam. Seperti biasalah, sahabat tetap akan menggunakan bahasa yang apa bahasanya tadi iaitu Allah wa Rasul alam. Tuhan yang tahu dengan Rasulnya. Maka Nabi jawab. Fa inna haqq Allah 'alal al 'ibadi an ya'buduhu wa la yusyriku bi syai'a. Ha Allah Taala ke atas kita mesti kamu sembah Allah jangan syirik dengan sesuatu. Ha jelaslah tauhid. Wa haqqul 'ibadi 'ala Allah 'azza wa jalla Alla la yu'adzdziba man la yusyrik bi syai'a. Ha Allah Taala ke atas kita pula dan hak kita ke atas Allah Ta'ala Apa dia? Allah Ta'ala tidak akan azab Mana-mana orang yang menyembah Allah Tidak melakukan syirik nah, Jadi itu jaminan Jaminan daripada Daripada Allah Azza wa Jalla Kepada uh, Kepada kita hamba hamba Allah Ta'ala Hadis ni sahih dalam Bukhari Muslim Maka uh, Ada lagi lah Ada setengah sahabat tanya Nabi Boleh tak kita uh, Apa ni pegang hak ni ya tak payah lah nabi kata semua kita ni ada bahagiannya masing-masing jadi kita kena usaha biar bagi jadi kita tu menyembah Allah semata-mata Tuhan al-ilah yang sebenar ha, siapa dia Tuhan yang sebenar bukan Tuhan ada anak bukan Tuhan anak tiga pasal tu lah setengah orang nak tulis kalimah Allah nak tulis A-L-L-A-H nak tulis tapi Tuhan lain Tuhan ada anak kata itu bukan Tuhan Ilah yang sebenar ialah Tuhan tempat bergantung hati kepadanya dengan penuh kasih sayang mahabbah lebih daripada semua yang lain memadai dengan meletakkan pengharapan kepadanya daripada semua pengharapan kepada selainnya dan cukuplah meminta kepadanya memohon bantuan darinya takut dan gerun kepadanya daripada semua yang lain daripada Allah Azza wa Jalla sebagaimana firman Allah Taala Zalika bi anna Allah huwa al wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah kabir. Bersifat Allah Taala dengan kekuasaan dan luah ilmu pengetahuan ini kerana bahawasanya Allah dialah saja Tuhan yang hak sebenar-benarnya dan bahawa segala yang mereka sembah selain daripada Allah itulah yang nyata palsunya dan ingatlah sesungguhnya Allah juallah yang maha tinggi lagi maha besar. Jadi para jemaah sekalian, inilah tauhid mengesahkan Allah yang berhubung kait dengan perbuatan hamba-hambanya. Jadi Alhamdulillah, mana tiga asas yang kita faham, iaitu dalam tauhid kepada Allah Azza wa Jalla, insyaAllah dalam seri yang akan datang, kita akan bincang tentang uh, kepentingan tauhid. Ahamiyatul tauhid fi hayatil muslim. InsyaAllah Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kepada kita yang terbaik. Yang boleh menjadi bekalan untuk melayakkan kita mendapat keredaan Allah. Melayak kita untuk mendapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dan melayakkan kita untuk ke syurganya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin. Wa ala alihi wa ajma'in. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.